rakyat Malaysia ni agar moratorium dilanjutkan sehingga bulan 6 2021, dan juga pengecualian taksiran cukai untuk perniagaan masa di dalam tahun 2020 ini. Saya berharap belanjawan yang akan datang ni akan lebih fokus untuk bantu fokuskan kepada anak-anak muda di luar sana. Saya memohon untuk memperuntukkan allowance practicum di dalam bajet 2021. Oleh itu, guru pelatih dapat melaksanakan tugas dengan lebih baik dan juga sistematik. Guru sekarang tidak boleh berfokus atau bergantung pada buku teks sahaja, malah perlu merujuk kepada pelbagai sumber untuk menjalankan proses pengajaran yang lebih menarik. Selain itu, guru juga memerlukan perbelanjaan yang besar bagi membina atau membangunkan bahan bantu mengajar bagi menarik minat pelajar. Kau harap bantuan sara hidup tu agak naik sikit lah, RM1,000 naik sikit lah kan. Bagi macam golongan kami ni, pendapatan tak menentu lah ni kan. Dapatkan ringankan beban keluarga kami kan. Kalau ni ada penambahan tu, bagus juga lah. Kalau boleh tu diteruskan lah bantuan tu kan. Harapan kau harap ya, kan? Sebab mau dengan keadaan lah ni, macam kami ni golongan bawah ni memang sangat-sangat terjejas lah. Memang memerlukan lah benda tu kan. Harap-harap tu bolehlah diteruskan, kerajaan boleh teruskanlah bantuan tu. For budget 2021, due to the COVID epidemic, I am really hoping for more job opportunities for young people in several industries so that the earning power will stay. At the same time, as an SME business, we're looking for the subsidies for wages. We're also looking at the opportunity, you know, to be able to keep these businesses running by helping these smaller businesses. Dalam belanjawan ni agak-agaknya kerajaan dapat membantulah rakyat yang perlu pada pertolongan. Apa-apa yang dipikirkan sesuai oleh pihak kerajaan lah. Untuk dapat ringankan bebanan pihak rakyat.